Cadangan agar pekerja swasta wanita yang bersalin mendapat cuti mandatori 90 hari sama seperti penjawat awam perlu diterima baik semua pihak. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim berkata ini kerana cuti berkenaan merupakan hak wanita sebagai pekerja di sesebuah syarikat. Jelasnya tempoh cuti 90 hari itu dianggap relevan untuk pekerja wanita yang bersalin mendapat rehat secukupnya dan secara tidak langsung akan lebih produktif apabila kembali bekerja. The more you jaga the women employee, they'll give back in whatever. Normally ladies ni kan, we women, we work hard. And then especially kita nampak majikan kita yang baik, yang facilitate, yang memudahkan. I'm sure as also dedicated employee, you'll give more actually than what they have given to you. So it's 90 days too, it's welcome. Beliau mengulas keresahan Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia MEF berhubung perkara berkenaan yang diumumkan Perdana Menteri ketika pembentangan bajet 2018. Datuk Seri Rohani ditemui dalam Majlis Women Fest Malaysia 2017 di Ibu Negara. Women Fest Malaysia 2017 yang pertama kali dianjurkan merupakan platform kepada usahawan wanita mempamerkan produk mereka.